bag for me, got it for me, all the energy extra. I'll do it for you. Old guy, old man, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang. Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. What up, I'm out due to welcome back to my YouTube channel. Okay, so konten awak kali ni adalah awak nak meracun korang celup interior guys. So macam kita tahu ni bahagian luar memang setup bagi awak dah cukup lah. Tapi bahagian dalam masih standard pekat lagi guys. So tak best lah kan, luar nampak sporty, dalam standard. So tanpa membuang masa, let's go. Jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe itu gratis guys, mantap termantap. I held a gun, but ain't a killer. Can I keep it any realer? I'll do it for love. So sebelum video start, kita iklan kejap. Okay, so bagi siapa yang tak dapat lagi stiker audio, boleh DM dekat Instagram awak. Awak akan letak dekat bawah description video ni, ataupun awak akan letak Instagram awak kat sini. Dan juga kalau nak WhatsApp out terus, boleh juga guys. Okay, so stiker ni dia punya material Oracle. So Oracle made in German 100%. Okay, start semestinya MG3 saja guys eh. Semua kereta boleh pakai. Okay guys, lepas tu perfume Darmim. Okay, you guys boleh dapatkan dengan awak. Okay, macam kereta korang dah handsome-handsome, tiba-tiba bau kereta, bau bacin kan, tak best lah guys. Okay, so kalau you guys nak dapatkan perfume ni, boleh roja awak. So perfume Darmim ni ada 6 perisa bau eh guys eh. First kali kita ada lemon, vanilla, coffee, honeydew, lavender dan passion fruit. Okay, semua bau memang best guys. Alright, sambung tengok, mantap termantap. Okay guys, so jom awak share dengan korang tempat awak nak celup Forge Carbon guys. So konten awak kali ni, awak tunjuklah kereta apa yang ada kat sini. First of all, ini kereta Akil guys. Akil ni boleh katakan kerap jugalah masuk YouTube channel awak. Okay, so awak akan letak IG dekat sebelah ni. Okay, so sekarang ni, ni kereta awak. Dan ni kereta member awak, Hakim. Hakim pun awak akan letak IG dekat sini guys. Okay, Hakim ni pun dia nak celup dia punya interior dia. Okay, macam kereta awak ni pun sama juga, awak nak celup interior. Okay, so awak nak celup bahagian mana tau? Awak nak celup bahagian sini, pintu ni. Lepas nak celup bahagian sini. Okay, and then gear. Nanti awak tunjuk lah, bila dah buka nanti awak tunjuk bahagian mana yang nak dicelupkannya tu. Okay, tapi awak nak share, ada satu kereta Myvi ni, kereta owner ni lah. Okay, awak nak share. So dia punya setup kereta ni pun memang cun gila guys. Jom kita tengok. Dia punya lampu depan pun dia dah apa nama, custom MK7 punya lampu. Dia punya colour ni agak rare juga colour. Tak tahu Nado Grey ke, terlebih susu ke apa nama, kita tak tahu. Ownernya ada kat sana. Tapi tak apa, kita shoot kereta owner santai-santai je guys. Tengok dia bunyi ni, memang seksi lah eh. Memang cun. Tengok ni, huh. Kemas je kereta owner, memang cun. Cun melecun. Huh. Okay guys, so mesti you guys nak tahu macam mana awak boleh tahu dekat tempat ni kan. Okay, sebenarnya pagi tadi awak tengah lepak tau kat rumah awak, awak tengah cuci kereta. Lepas tu dah habis cuci kereta tu, ada seorang member awak call. And then nak tahu siapa member awak tu? Ini dia guys, Hakim Taos. Okay, okay, sehat bro. Okay, okay, macam mana Kim cerita pagi tadi? Cuba kau cerita sikit Kim. Mula-mula tu aku tengah ada Insta. Okay. Lepas tu aku terjumpa lah satu IG orang ni yang pernah cakap dia ada buat apa tu, customize untuk celup apa tu, Forge Carbon tu lah, untuk celup Forge Carbon lah, untuk interior lah, untuk interior. Lepas tu aku pun macam aku pun baru teringat aku pun tak buat lagi. So aku ingat nak ajak awak sebab aku tengok dia punya touch up dia buat tu pun lawa. Betul. Tu buat aku baru tengok awak tu lah. Lepas tu dia punya satu lagi tu, harga dia tu best. Harga dia tak boleh bagi tahu dalam ni. Memang special. Dia datang. Betul.
Why not, Kim, kita tengok apa design Forge Carbon yang dia ada. Let's go. Okay, Kim. Okay. Ni apa benda ni, Kim? Ini ialah contoh-contoh design color yang korang nak. Yang dan korang boleh pilih. Okay, macam apa yang korang boleh tengok kat sini. Ini dia macam biru air. Biru cair lah. Biru cair. Kalau ini dia macam mix lah di antara silver dengan biru. Biru awan macam tu lah. Kalau ini memang forge biru lah. Kalau ini actually dia bukan hijau tau, dia actually kuning. Oh ya? Yeah. Dia actually kuning. Oh, berada dia cakap. Macam apa yang abang ni cakap kan. Dia actually campuran dia. Dia bila dia dah campur tu, entah macam mana mixture dia tu, dia cakap boleh jadi kuning lah. Aku mula ingat hijau dah. Aku mula ingat hijau. Tapi bila dia cakap kuning, aku macam tapi lawa juga. Dia nampak macam apa tu, color macam Air Mountain Dew tu. Lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Itulah pendek geram ni. Game lagi dua. Dia apa benda ni? Ini yang basic colour lah. Basic colour. Hitam dengan silver. And then ni hitam dengan merah. Right, so kalau korang nak tahu colour apa yang awak ambil, kena stay tune guys dengan Hakim. Okay, so sekarang kita tengok brother tu dia buka lah. Okay, Game. Jom tengok kereta kau, Game. Nampak macam dah bogel lah ni, Game. Weh, ni dah cukup bogel ni ke? Cumanya, Kim, aku agak terkejut lah, Kim. Mula-mula, guys, Hakim cakap kat awak benda ni, harga ni, dia untuk semua lah. Panel pintu, panel gear, panel aircon, semualah. Rupanya, guys, sekali dengan panel meter, guys, celup. So, kalau korang nak tahu harga dia berapa, nanti pergi dekat nombor telefon bawah ni, WhatsApp. Dekat abang ni. Okay, kalau dia ada Facebook, Instagram, awak akan letak sekali lah guys. Okay, so barang-barang yang akan bakal dicelup adalah panel meter, panel pintu, tempat driver, penumpang depan, belah kiri, penumpang belakang, bahagian kiri dan kanan guys. Dan juga ni, ini guard panel aircon belah tepi ni lah guys. Okay, panel belah tepi tu. Lepas tu dekat panel gear bahagian sini, panel aircon ni, panel gear ni sekali. Ni semua ni guys. Okay, so kalau nak tahu dia punya design dia macam mana, sebab nanti kita orang akan tinggalkan kereta guys kat sini. Okay, tinggalkan kereta pula, sorry, tinggalkan barang. Tinggalkan barang kat sini guys. Dan lepas nanti result dia insyaAllah, kalau sempat dalam petang atau malam ni lah siap. Kalau lagi cepat, nanti abang ni akan dia roger kita orang. Okay, so sekarang ni kita tengok abang nak buka awak punya pula untuk interior. Payung Ezra saya guys. Ui, sedap. Memang ada tabu tengah. Tak ada. Memang onza. Tak makan tadi. Macam luai lah. Pak, terus ke apa? Memang onza. Okay guys, so jom tengok kita tahu. Sekarang ni dah bogil kat dalam semua, panel meter sekali guys eh. Ini panel sini chrome tak ni eh, chrome tak ada buat. Tapi kalau you guys nak minta dia buat pun boleh, macam awak cakap awak nak ikut style Rico. Kalau you guys tengok episod yang awak review kereta Rico tu. Dan ada yang standard lagi guys. Chrome, standard gear, chrome. Tak sanggup nak delete, nampak cantik guys. Rico kata dia nak kekalkan benda original, awak pun nak ikut jugalah. Okay, so yang ini tepat ni sekali. And then gear kat sini, ada pintu semua. Okay, 4-4 pintu. So, stay tune color apa yang awak nak ambil nanti. Okay, then macam kereta abang ni guys, kita tunjuk sekejap. Dia ada warna gold juga guys, macam ni. Ni warna gold. Okay, kalau kat situ tak adalah warna gold. Dia kat situ. Okay, jom.
Sony kita tahu ni semua. Ini semua punya. Alright, cun mantap termantap. 3 hours later. Yeah boy. Okay guys, what up, Audio here. Okay, so sekarang ni Aud dengan kawan Aud, Akim, dan juga Akil lah dekat belakang. Okay, so sekarang ni kami nak pergi ke ni lah, tempat abang ni tadi. Apa nama abang tu? Aku lupa nak tanya abang tadi. Boss. Abang Bos. Channel-channel lain-lain tu lebih kepada nak buat video Freemason. Hey! Kau sibuk nak cerita pasal Freemason. Tak payah, Freemason tu dah memang... Apa bos? Okay, so tadi kita orang keluar kejap guys. Pergi makan jap, pergi shopping. Shopping. So abang dah pergi tempat lain tadi semua kan. So sekarang ni abang, abang bos dia dah call kita orang kan. Dia kata dah siap. So now kita nak pergi teruslah ke tempat abang bos tadi. Okay, so let's go guys. Kita jumpa ke tempat tu terus. Stay tuned. Macam mana? Okay. Hello guys, welcome to my guys. Hi blog, welcome to my guys. Shut down. Hakim, this is Ajay, our yeah. Dude. Kenapa dia gelap? Tak, dia ada rekod. Kau kena tekan sikit dia. Dia simpan bateri. Okay guys, as you guys boleh nampak, sekarang ni kami berada dalam keadaan yang sejuk sepi. Sejuk sepi. What? Aduh, buka Akil. Okay, ini Akil. Akil, nampak tak? Nampak. Oh, dah. Okay. Dah, kali kau tunjuk ke dalam. Okay, tak tahu dia. Stress. Kita sudah sampai. Okay, so okay, nampak kita kan kita dekat Switzerland tu. Switzerland. Sejuk tu. Semua member pakai jaket guys. Okay. So sekarang barang dah siap. Okay. So abang tu di tengah ambil jap. Okay. So kita standby guys. Stay tune. Kita tunggu result dia. Cun tak cun, tak ons tak ons. Ah, ons tak ons guys. Alamak, dia punya radio button ah. Bila mau tukar eh? Nanti mau tukar. Meracun guys. Okay guys, so sekarang kita tengok kereta brother Hakim ni. So ni dia. Brother Hakim baru pasang panel pintu ni. Alright. Pakai topi pula. Okay, so sekarang ni abang tengah pasang apa? Panel pintu untuk kereta Hakim. Penumpang sebelah depan ni. Memang cun guys, tak apa kita tak kacau benda pasang. Jom kita tengok kereta Aud punya guys. Right? So ni guys, macam budget punya kira cun. Aku sangat puas hati. Aku sangat puas hati. Jom kita tengok belakang pula. Nampak.
Cun, jom kita tengok belah driver punya. Eh, driver, apa tu lah. Comel molek tu. Ni aku kena buka lampu lah. Okay, macam guys. Tengok lah. Okay, cun. Ni, macam ni awak chrome ni awak tak delete lah. Awak ikut style Rico nak maintain. Okay, so memang cun lah. Lepas ni kan, kalau drive. Cun. Ini budget-budget punya guys. Harga pun murmur. Sangat berpuas hati eh. Aku sangat puas hati. Okay, nampak ni. Harga dia memang tak masuk akal guys. Serius memang tak masuk akal lah. Ni kereta owner memang handsome. Tomorrow. Okay guys, what up? So, kita di hari seterusnya guys. Awak bukan tak nak shoot hari yang time siap tu, tapi sebab time awak siap yang interior awak tu sebab waktu malam, so tak nampak dia punya quality dia. So, ini waktu petang, hari keesokannya. So, let's go. Okay guys, so kita tengok dulu kat kereta awak. Okay, so ni kereta awak lah untuk bahagian pintu dia guys. Macam memang cun guys. Okay. So dia punya ni actually dia bukan celup lah guys. Sebab awak ingat sebelum ni dia celup, rupanya dia bukan celup. Yang setahu awak dia spray, lepas tu dia chop macam tu. Tapi cun jugalah guys. Kena dengan harga lah. Kena dengan harga, nampak. Ini dia punya bahagian dekat tempat aircon. Ini dekat panel meter. Okay, pintu, empat-empat pintu lah situ. Lepas tu kat tempat aircon ni tak termasuk chrome eh guys. Dekat panel meter, dekat tempat ni awak punya ni drop player ni. Okay, tak termasuk chrome ni lah. Okay, dengan tempat gear ni kat sini. So memang nampak cun lah guys. Bagi awak, awak sangat berpuas hati lah. Sebab bagi awak, dia kena dengan harga lah. Kalau korang nak tahu harga dia berapa, harga dia dua. Dua apa benda, you guys kalau nak tahu lebih lanjut, you guys kena DM orangnya terus. Nombor telefon abang tu awak akan letak dekat bawah ni guys. Sebab kalau awak bagi tahu dalam video, nanti dah tak best lah. Korang dah tahu harga kan, dah tak on lah. Okay, so apa-apa you guys kasi PM abang tu. Okay, jom kita tengok belakang pula. Okay, so ni sebelah belakang punya. Alright, memang cun pula. Okay. Bagi awak sangat puas hati. Gentle, awak sangat puas hati. Jom kita tengok semua awak tunjuk. Lepas ni kita tengok member awak punya kereta pula. Okay. Cun lah guys, sangat puas hati guys. Okay. Allah. Oh. So ni owner. Yo, wadap. Siap back sekali lah dia. Okay. So, Kim. Welcome to my guys. So, kita tengok kereta Hakim. Hakim ni guys, dia ada dua benda tau dia buat guys. Okay, first sekali. Boleh Kim eh? Kita tengok eh. Kita kena minta izin owner dulu guys. So, dia punya ni macam ni nampak. Sama macam awak jugalah dia punya. Okay. So, nampak ni. Memang cun. Okay. Memang cun. Ni cover steering ni kalau korang nak dapat kan boleh pergi dekat Instagram HeyGWork7 eh guys. Ni member awak ni yang jual. Memang sangat lembut. Terasa laju eh pasang ni. Pasang ni pun rasa laju tau. Okay, so nampak dia sekali kat sini dengan kat sini semua. Okay, so memang handsome. Satu lagi guys, yang tempat yang awak buat ala-ala Forge Carbon, dia boleh buat apa tau guys? Dia boleh buat seat belt tau. So ni Hakim ni pun dia buat seat belt dekat tempat abang tu guys. Hakim kata kat awak sebelum ni dia adalah seorang yang pemalas nak pakai seat belt. Betul Hakim eh? Tapi lepas kau pasang ni macam mana Kim? Bila dah tukar color seat belt ni dia jadi lagi apa tu? Jadi lagi rajin eh? Rajin lah. Member seat terus rajin. Seat belt tu penting guys. Seat belt tu penting guys. Nampak tu.
Color merah buat abang marah guys. So sepasang lah. So dia punya harga dia yang untuk seatbelt boleh bagi tahu. Harga dia $150 sepasang ya guys eh. Siap seatbelt ni. Okay, dia ada pelbagai jenis color lah. Kalau apa-apa, kalau korang nak buat seatbelt ni, boleh pergi dekat nombor telefon bawah ni. You guys boleh WhatsApp abang tu terus, ataupun boleh pergi dekat Facebook dia. Awak akan letak kat sebelah ni guys. Okay. So satu lagi, apa yang awak suka kereta Hakim ni guys? Okay. Sekejap, first kali kita promote dulu stiker ni. Stiker abang tu dia bagi sekali. Okay. Apa yang awak suka kereta Hakim ni? Ah, ini yang kita suka guys. Sejadah tak lupa guys. Mantap lagi. Boleh buat calon suami. Tapi sorry guys, tak tahulah dia dah punya belum. Awak akan letak Instagram dia kat sini. Instagram dia awak letak sini. Ah, lagi satu guys, aku nak sembang sikit lah. Bukan nak sembang lah, nak cerita sikit. Hakim ni guys, muka dia kalau korang berasal macam laki Erin Malik. Aku letak sebelah ni guys. Tauk tipu guys. Laki dia aku letak kat sebelah ni, laki Erin Malik eh. Memang sama guys. Okay Kim, so kita tanya Hakim lah guys. So Hakim, aku nak tanya apa pendapat Hakim. Adakah Hakim berpuas hati buat Forge Carbon budget punya ni? Setakat ni, interior puas hati lah buat lah. Sebab dia sebenarnya ikut keselesaan orang. Kalau kita nak dalaman kita nampak lagi cantik, kita inilah, kita keluar duit sikit lah. Pasal harga tu sebenarnya, harga yang Hakim dengan yang awak dapat pun mampu milik. Betul. But kalau kita nak itulah, dia sebenarnya macam sangat berbaloi ya, sangat berbaloi ya, sangat taos lah. Dia punya harga dia memang sangat berpuas hati. Dia punya harga dia berapa yang tadi macam awak bagi tahu? 2 kita orang tak boleh cakap habis. Dia harga dia 2 A. Kalau korang nak tahu sekali lagi, boleh DM dekat nombor telefon bawahnya atau boleh pergi dekat Facebook dia. Okay, so memang kualiti dia bagi awak kena dengan harga lah. Awak just boleh bagi tahu macam tu. Dia punya kualiti dia kenalah dengan harga guys. Okay, so kalau korang nak buat macam ni, teringin nak buat Forge Carbon tapi orang kata bajet tu macam bukan tak ada bajet lah, tapi kira macam korang nak berjimat. Korang nak buat tapi dalam masa yang sama korang nak berjimat, sambil makeup sambil nak berjimat. So bagi awak ini sangat sesuai lah dengan korang guys. Bagi awak sangat sesuai dengan korang. Setuju, okay? Setuju Kim eh. Satu lagi Kim, awak tengok Hakim macam ada beli satu jajan baru. Wey, meh. Baru beli satu jajan baru meh. Jajan. Kita kasi tengok. Member guys, baru pasang meter guys eh. Itu hari yang sebelum ni time nak kita cabut ni, dia tak ada meter ni tau. So ni baru pasang Luffy XF, macam awak siap shift light lagi. Siap shift light lagi. Memang tak haus lah. So Hakim beli kat mana semua tu, nanti awak akan letak dekat description video ni guys. Okay, so thank you so much. Okay guys, so awak rasa episode awak kali ni sampai sini saja. Awak harap you guys enjoy and happy. So jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe itu mantap tu mantap. Salah bro, salah bro. Okay, so subscribe itu gratis guys. Mantap tu mantap. Cantik.